Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. So kita kembali untuk tengok macam mana nak pakai MySQLi, okay, extension. Okay, ini adalah salah satu extension di dalam PHP. Okay, so PHP MySQLi, MySQLi. Alright, so ada banyak tutorial, so boleh pilih. Some of them of deprecate, maksudnya dah dibuang daripada version yang terbaru. Mungkin API dia, programming apa nama, coding dia ataupun syntax dia, function dia, mungkin dia ada setengah yang telah deprecate. So sila hati-hatilah. Macam saya better saya prefer pakai php.net sebab dia akan ambil yang latest. Kalau kita pakai latest version, okay, so php.net kita boleh tengok overview. Alright, apa benda tu, overview of MySQL PHP driver. So dekat sini boleh baca. Okay, kemudian patah balik tadi, MySQLi improve extension, apa benda. So klik dekat introduction, so kita akan masuk ke dalam documentation dia. Nampak? Okay, overview untuk yang ini pula. Tadi overview dia kan, so API tu apa, connector tu apa. So kena start balik lah. Okay, kena tahu basic benda ni lah, extension tu apa kan, apa main PHP API offering for user. What is PHP MySQLi extension kan? Okay, untuk apa? So okay, benefit dia kan. Kemudian PDO tu apa? PHP data object. Okay, what is PDO MySQL? So banyak lah. So saya tak explain benda-benda ni, semua boleh baca sendiri kan. Alright, so kat sini ada quick start, so kita akan buat yang inilah nanti. Okay, dual procedural and object oriented interface. So apa benda tu, klik dia akan masuk dalam tu lah. So MySQLi extension features a dual interface. Okay, ada dua interface pula dah. Baca. So akan jumpa example one, easy migration from the old MySQL extension. Dulu macam ni, lebih kurang macam ni. Okay, and then cara yang sekarang adalah object oriented. So siapa yang object oriented programming, belajar object oriented programming, tahulah. So kita akan ada keyword kat sini, new lah. Okay, so object kita akan declare dia sebagai a new object. So kita akan panggil dia daripada class MySQLi sendiri. Okay, kebetulan nama pun sama. Okay, beza dia ada tanda dollar. Okay, so ada juga dia bagi example bad coding style, jangan buat lah. Tapi possible output akan dapat berjaya, tapi jangan pakai lah kan. Mungkin kita mixkan cara tu kan, procedural dengan apa nama procedural ataupun OOP, object oriented programming. Okay, connection. So kita ni, kita punya target nak buat yang ini saja. Okay, alright. So for those who first time watching this video, actually I'm using bahasa Melayu or bahasa Malaysia or Malay language. So because this is for my group belajar PHP cara se. Alright, so siapa yang first time masuk, okay, so kita dah minggu ke-8 sekarang ni. Okay, masuk dalam saya punya facebook.com/group/sertrypphpser. Alright, so ambil guides. Boleh follow step by step, guide 1 until guide 6, 7. Okay, the last I stop video dekat guide 7. Okay, ataupun you can skip hands on this video. Okay, so kita akan skip. So boleh guna the VMware image that I provide on the previous
guide 7 result in VMware image. So saya dah masukkan ke dalam Google Drive, boleh download. So ni skip semua guides lah, okay. So you can follow the other previous guide later. So sekarang ni kita nak skip yang ini, pergi ke ni. Kalau lambat saya tekan je lah download, okay, sebab besar 2.4 GB. So download anyway. So saya download dekat desktop. Okay, wait for a while. Okay, tengok. Right. Okay, almost done. Tak ada apa ni. Not bad, plus plus. Okay, so today lesson is MySQLi. Okay, hampir siap. 2.3. Alright, so finish. Okay, so saya dah siap download daripada Google Drive saya sendiri. Okay. And then extract. Saya dah clearkan semua. Sebelum-sebelum ni dah ada kat desktop, saya clearkan sebab bagi laluan supaya samalah dengan orang yang baru nak try follow tutorial ni kan. Okay, extract to folder. Okay, ni pun kena tunggu sekejap. Okay, 10%. Okay, hampir siap. Okay, it's done. Alhamdulillah. Okay, so yang ini saya tukarkan dia jadi week 8 lah. Okay, minggu ni week 8. Alright, so open VMware player. Open virtual machine. So pergi cari balik dekat desktop nama week 8. Alright, boleh ya? Okay, Ubuntu. Ubuntu dah siap. And then play virtual machine. Play je. So dia akan keluar message, I copy it. If you don't know answer, I copy it. Nampak dia cakap. Okay, tunggu dia up sekejap. Okay, so done. So dah start dah. Okay, kebetulan saya pakai image yang sama dengan sebelum-sebelum ni. So saya rasa saya tak ada masalah lah dengan connection saya. Saya pasti pakai IP yang sama, 192.168.235.131. So yang ni berbeza-beza dengan masing-masing. So macam mana nak check? So password dia TOOR. Okay, so dekat dalam, kita kena klik dalam ni lah, dalam VMware ni, kena klik, masuk, klik, then type IP space A. So dia akan bagi tahu ada banyak sini. Okay,
Sebab saya ada banyak kontainer ni, mana satu tak jumpa. Alright. Kalau banyak IP A atau pipe yang palang tu more. Ha. So yang ni nampak tak ada lah banyak sangat kan. Alright, so kat sini okey nampak dah. 192.168.235.131. Okey. So yang ini adalah IP yang diberi oleh Net VMware. Alright, so macam mana nak check? Boleh tengok dekat right click dekat network properties. Okey, mana? Change adapter setting. Okey, selalunya yang ke VMnet 8 ni lah. Kan. So kita boleh tengok dia punya IP selalunya sama macam ni sampai 192.168.235. So maksudnya lebih kurang lah. Nampak. Dia dalam network yang sama. Okey, so sebelum start saya biasa disablekan dua-dua VMware net dulu, kena enable balik. Kerana saya ada dua network card, wired dengan wireless. So supaya dia tunekan benda ni kepada wired yang saya on. So saya offkan satu supaya dia fokus satu saja. Then saya connect using PuTTY, open. Lama tu. Pakah semua. Sekali lagi. Open. Okey ha. Patutnya tak ada lama macam tu kan. Okey. Mungkin sebab saya lambat restart kot. Saya buka tadi dulu sebelum saya restart network card. Okey. So, sama juga TOR. Okey. So kita dapat this is interface, saya type clear and then sudo docker ps, sudo docker ps. Mana saya punya ni, highlighter saya dah hilang. Alright, dah jumpa lah, sudo docker ps, password, mentok password, double password. Okey, so sebab sebelum ni kita ada buat restart always dalam guide 7. So yang yellow ni dia akan auto start. So kita nak tutup dan delete dia punya container ni. Sudo docker stop dulu. So, stop tiga-tiga container, yellow PMA spacebar yellow web. Saya double click je. Then right click. Okey. Okey dah. Okey, so gunakan arah yang sama. Saya pakai anak panah ke atas. Stop ni saya tukar dengan command rm. Alright, sudo docker rm nama container. Okey, dah ada lah. Okey, so clear. Okey, so ls tengok dalam ni ada folder with 7, with 7 suku, with 7 setengah, with 7 3 suku. So yang last kita kat sini with 7 3 suku. So saya copy cp minus r untuk folder and then copy dia punya with 7 3 suku ni and then space sebagai with 8. Alright, so dah ada with 8. So exact copy daripada with 7 3 suku and then saya masuk ke dalam tu cd with 8. Ok, so saya standby kat sini lah. Ok, dan saya start dengan clear. Ok, saya standby kat sini. Alright, satu lagi saya pakai software WinSCP ni untuk integrate dengan Notepad++ lah, senang sikit. Untuk siapa yang tak biasa pakai nano ke, boleh pakai this is. So yang ni pun saya dah save, siap-siap login information.
IP yang sama, dah masuk username password, dah save. Right, so kita ada week 8 kat sini, nampak. Okay, so saya masuk dalam week 8. Dalam week 8 tu ada this one. So saya bukakan docker-compose.yaml. So yang ni yang baru, kita akan tukar nama container. So sebelum ni kita pakai nama color kan, sekarang kita pakai yang viral sikit lah, matih. Lepas ni kita ada Pak Long, Mak Long, Mak Ngah, semua boleh masuk lepas ni. Okay, port number pun saya tukar, week 8 saya tukar 33068. Okay, untuk database asal dia 3306, so untuk host kita akan pakai 3308. Okay, web 8067 saya tukar jadi 8080. Okay, dah. And then 8867 saya tukar jadi 8880. Kan 8880. Bukan 8080, 8080 yang atas 8880. Right, so ni pun sama. Mati. Ini pun sama, mati. So ada 3 container mati. Okey, maktis database, maktis web dengan maktis PHP my admin. Okey, save. Alright. So sebelum saya run Docker Compose. Okey, sebelum run Docker Compose ada sedikit instruction untuk kita nak install MySQLi dalam Docker. So kita nak install MySQLi dalam Docker kan, MySQLi. Let's we use this function, run docker php extension install MySQLi. So saya copy yang ni and then masukkan dekat, kita nak pakai dekat container mana tu. Ada 3 container tadi, maktif web, maktif database dengan maktif php admin. So dah tentu kita nak pakai dalam PHP kan. So dalam PHP, okay, ini docker file untuk PHP. Okay, dalam ni tak ada apa, cuma ambil image from image PHP 8 Apache. Okay, dash Apache. So saya lain kedua lah. Okay, nama dia run. Okay, command dia nama docker dash php dash est dash install. Install apa? Extension MySQL I. Alright, saya save. Okay, dan boleh compose. Sekarang dah boleh compose. Sudo docker dash compose up minus d. Kalau nak minus d pun boleh. Kalau tak nak minus d, nak tengok dia punya, oh, panggil apa? Dia punya dia punya apa nama, log file pun kita boleh tengok dalam, kita buangkan compose di. Kalau yang ini saya suggestkan duplicate session lah, supaya ada second second terminal. Okay, so clear cd week 8, so standby kat situ. Okay, so kita akan compose up tanpa minus d kali ni. Alright, sudo docker compose up saja. So dia akan, kita akan nampak lah dekat terminal tu apa yang dia bagi nanti. MySQL cakap apa, container web cakap apa. Bila ada connection, dia akan bagi tahu lah siapa yang masuk tanpa minus d kan. Okay, dia ambil masa sikit sebab kita nak install MySQLi.
Sekarang ni saya standby lah, mungkin pakai mungkin tak pakai kan. Kita akan cuba pakai lah. Okey. Okey, dekat second terminal ni saya clearkan dulu. Okey. Oh, dah siap. Security maktis database, maktis web, maktis PMA. Okey, dan. Okey, nampak. Semua proses kita akan nampak lah, proses log kat sini kan, real time proses information akan nampak sebab kita tak tetap minus D kan. Ok, so yang dekat second terminal kita boleh gunakan sudo docker ps. Kita nak tengok. Alright, so dah ada container tiga-tiga tu bila up nampak benda tak boleh dah. Saya ingat boleh manjang ni, tak boleh dah. Okey. Clear sekali lagi. Okey, so kita pergi dekat IP ni 8080. Oh, senang ingat lah. Okay, senang ingat. Duplicate. Tak payah Google lah. Terus satu ni lo. Masukkan je IP 192.168.235.131 berapa tadi? 8080. Okay, so ada. Saya keluarkan daripada ni. Control kosong untuk dia punya apa, zoom kan. Alright, 8080. Okay, so kita buat folder dalam PHP ni. Okay, saya masuk ke dalam semula, back balik tekan je ni. So saya masuk dalam PHP HTML and then create new folder. Okey, nama yang diberi adalah project. Okey. So masuk dalam project. New satu lagi directory. Nama yang diberi adalah maktis. Okey, so masuk dalam maktis. Okey, right click kita ambil a new file. Okey, boleh. So new file, file nama index.php and then okey. So saya keluar index.php. So saya akan gunakan kaedah yang kedua kerana kita pakai 33067. Kalau default 3306 boleh pakai yang yang first line ni. Tak apa, saya copy dulu-dua. Kita tak faham kan, banyak saya cakap. Ok, yang ni yang first dua line ni saya remove. So saya pakai yang yang ada port number ni. Ok, so IP kita masukkan 192.168.235 betul. Ok, 131 username apa ni? So ni tak ingat, boleh tengok dalam Docker Compose. Dia ada dua, satu root, satu lagi user. So root, user ni untuk root lah. So kita pakai yang root lah. Kita copy password untuk root, copy. Okay, masukkan password untuk root tadi, paste. User untuk root, nama dia username root lah. Okay, database nama apa? Nama classic models. Copy dan masukkan ke dalam coding ni. Ok, so port number 33068, bukan 3067, 33068. Sorry, salah sebut lagi kan. Ok, paste.
dah habis apa, tak 8 pun dah cukup dah kan. Ok, save. Ok, kita test. Ok, dalam slash project, ingat slash project slash Mak Tehian. Ok, and then bismillahirrahmanirrahim. Ok, so berjaya. So kalau berjaya dia akan bagi tahu. Saya zoom kan lah. Okay, so dia akan bagi tahu host kita. Okay, so dia akan paparkan host info. Okay, katakanlah tak berjaya, saya password salah kan. Saya tambah, saya buang W. Okay, save. Refresh. Nampak? So dia bagi tahu access denied for user root. So using password yes. So masalahnya kat sini ada error. Okay, undo balik, control Z. Ok, kalau saya salah host, cut dulu. Tak cut tak apa kan, nak pergi control Z. Katakanlah saya pakai local host. Local host, selalu orang pakai local host kan. Save, and then saya bagi refresh. So dia kata no such file or directory. So dia tak ada pun local host, tak ada pun dalam local host dia kan, dia tak ada pun dalam port 3306. So dia dalam host yang lain, iaitu saya guna TCP lah IP. Ok, faham? Kalau pakai Xen boleh lah pakai benda ni kan. Ok, so saya pakai Docker, tak sepatutnya lah. Ctrl Z balik. So IP saya balik dan save. Refresh balik. So saya connection successfully. So selamat mencuba. Kita akan sambung dengan video yang kedua. Ok, command-command untuk MySQLi. So ada banyak lagi, jangan risau kan. Executing statement, prepare statement, store procedure, multiple, banyak eh. Alright, saja. Assalamualaikum.